Oma, Oma, they put me. But no. A little bit. Thai nya kalungan lang eh kasun khai la a stabon no khai la a ngari khai la stabon wow I sun kha wang pu sina lang wa de che kem thong e nga chi che kem bamboo ha pra ka to ka ni te lo na khang re stabon gi mana jo stabon ka ra Hi Mayam, welcome back to another mukbang. Let's say, ekoi ni na chao da obse, ekoi sister bo mo kalau ra eh. Ekoi ni na chao da obse, Chagem Thongba, Chagem Pom ko, bamboo suit habra ga cream nara, ekoi na stubborn nu, hey, ekoi ni telo na ekang de, adu mana do, habra ga thong bane, soda habra ga ko, chagi maru. Right of the layer, do the chili, see the layer, do the chutney, so layer, see the do the sack, hoppa, see the layer, do the ising, see the layer, do the java, how are they, my yam, java, how are they? Wow, Hannah Loki, what's it in a tongue? You go. Ma bukha thaza da ba sin tum aina thong ba ne duga chi da khera lai re skin na thok to bu do cha ba hawra ge du di sang thu bi lo lu mai ma ma lam pa bi le na be ngom bi le ton be ngom ma bi ha si ya cha re le mayam ne ngo Tarigay. Hmm. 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 How was it high, you know? Hmm. Hmm. You are my hand, aren't you? I told you to go out. I told you. Wow, when did that happen? See the corner of the half Wow. She combined in town, Tonga, Zabudo. A gig, I'm marveling to you. A quiet amount of above me thunder. Told me to leave a nigger. Wow. I'm not in zoo, have you? Mm.
Do you see that? Hi. Kau wang ha. Ya wang ha, kau wang dong atu ya. Yang. Kau tahu ni. Bye. Mau bang tahu lah leh. Yummy. Do we eat? Look. Come do it, put it. Sun tu main nanti, jom, tuh apa? Oh, apa tu? Bawa, warna. Nih tau apa ya bro? Eh, doyan ni, doyan tu lah dah. Tak, tak, tak. Mama, mama dah ipat ni. Panya. Tunggu dia. Awak ni hantai ni pun rawa. Dia nak tahu soal nak. Tunggu. Yang baik dengan lu. Hmm. Apa betul? Lebih. Wah, lima tu tau betul. Teh apa lagi? Ada teh apa lagi? Dua. Video di sana ni tu bang, sangat lah sahih ni. Sentuh itu nak, sudah, kau sudah. Tidak ada nak.
Tak suka anda, Pak. Tapi itu kamu kat sini, Pak. Wonder. Nak uai bila bila? Tapi tak bina nak nampak. Hei, pengau kek ni. Hai, imo tu lho. Imo apa dia? Hai. Hello. Kecil hau pun encang. Encang sayang encang. Mata wanda. Ya. Cium. Dia enggak. Imo betul lah, oh, ini. Dah habis dah. Habis dah. Habis dah. Bye, you're finding that. Ini segala ya, Pak? Ada ni. Ini segala. Ini yang corok apa kan, ya? Ini segala ya, Pak? Ini yang pria tau, Pak? Dia ni cuma apa, nak? Pria tau apa, Pak? Mungkin dah tahu ni apa dia, mungkin tahu tahu apa dia. Kita nak lihat tahu ni apa, Korean ni, kita suka. Apa moya? What is this color? Oh, orange tu lah. Oh, hanya. Orange ya. Oh, dari apa moya? Eh, apa? Blue. Oh, apa? Isa? Si itu. Iya. Ikan juga, lewat. Oh. Ni yang cakap lewat ya. Yang bau insang saya, cakap ngam tu yang mana? Keren. Keren ni apa sahaja. Untuk ram doain ngasih di mukbang saya, nampak ni pamer di like, komen, share, tau bio. Ose ni new, orang kalau ram ngasih subscribe tu tau bio nung sina. Aduh, yang nung aja le. Thank you so much for watching. Bye bye. Oh, yeah.